Okay, hi. Kami daripada Team Medicine Kit nak review sikit tentang stroller yang compact, lightweight and cabin size, iaitu Maxi Cosi Lara. Maxi Cosi Lara ni boleh pakai daripada newborn. Anggaran sampai 18 ke 20 kg. Jom kita review. Okay, Maxi Cosi dia ada peekaboo window ni. So, parents boleh nampak anak daripada sini lah. Dia punya logo. And dia juga boleh recline. Just ni. Buka je button tu. Just okay. Ke kat sini pun boleh buka juga. So dia baring habis. Okay. So kalau dia nak tegak, just klik je. So dah tegak. Ini dia punya 5 position harness. So ni untuk buckle je. So nak adjust kat sini je. So ni logo dia. Dah ada logo juga. Ni dia punya bumper bar. Lepas tu ni deck rest dia. Ni dia punya deck rest. So dia memang macam ni. So nak turunkan, tekan je button kat bawah tu. Lepas tu dia ada dua basket storage. Kelebihan dia, dia ada dua basket storage. So nak letak dekat sini pun boleh, and letak dekat sini pun boleh. Ini travel bag. Ini dia punya lock. Dia punya lock tayar dia. Okay, jom kita tengok cara untuk fold. So just tekan je kat atas tu. Kalau nak fold, just bumper bar dia je ni ke belakang kan. So korang boleh fold. Okay, so dia sangat compact. Dia ada travel bag sekali. So nanti just letakkan dalam travel bag kalau nak pergi travel. Dia cabin size. Okay, so macam ni je. Apa yang best roller ni, dia lifetime warranty. So memang berbaloi lah. Harga pun sekarang tengah ada promotion. Okay, bagi sesiapa yang berminat, boleh DM kami atau datang terus ke kedai. Okay, thank you. Did you go?